Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Waziri. Untuk perkongsian kali ini saya nak sembang ataupun cakap tentang kata-kata yang biasa orang guna ataupun jurufoto yang biasa orang guna, iaitu kamera yang terbaik adalah kamera yang ada di tangan kita. Betul ke benda tu? Dia ada betul dan tak betulnya jugalah kan. Tepat dan tidak tepatnya jugalah. Betul kalau kita kata benda tu untuk gambar santai-santai, gambar jalan-jalan, gambar kita dengan family kan, itu okey. Tapi kalau melibatkan kerja yang mana kamera kita tu adalah alat yang kita gunakan untuk mencari rezeki, kamera yang terbaik ataupun peralatan kamera yang terbaik itulah yang sesuai dengan kerja kita untuk mendapatkan hasil yang terbaik. Contohlah kalau kita ditugaskan pergi mengambil gambar sukan ataupun bola sepak kan. So kamera yang terbaik bukanlah kamera yang ada di tangan kita ni, yang di tangan saya ni macam dengan lens 50mm ni kan. Gambar apa yang kita boleh dapat dengan gambar lensa 50mm kan. Kita duduk tepi padang kan, jauh kan, dapat juga gambar, tapi gambar tu kecil lah kan. Gambar tu memang tak sesuai lah nak digunakan untuk publication ke apa kan. Dia main bola je tengah padang, dan suka-suka lain kan, memang tak sesuai lah. Sama juga kalau kita dipertanggungjawabkan untuk buat liputan, contoh wedding kan. Kalau dengan satu lens ni saja, memang kita boleh buat kerja, tapi kerja kita akan jadi banyak kekangan yang terdapat lah kalau kita hanya gunakan satu lens saja. Contohlah kalau kita bawa lens 50mm ni saja, ada satu kawasan ataupun dalam bilik di rumah pengantin tu sempit kan, yang memerlukan lensa yang wide ataupun ultra wide lah, macam 16-35 ataupun 14-24 kan. 50 tu kalau kita rapat ke dinding pun masih tak dapat lagi ambil gambar pengantin tu, terutama dalam bilik-bilik yang kecil atau rumah-rumah kecil kan. So maksudnya kamera yang di tangan kita tu bukanlah kamera yang terbaik untuk kita melakukan tugas kita tu. So kita kena faham tu lah. So biasanya bagi jurufoto yang berpengalaman, setiap kali diberikan tugasan tu dia dah tahu dah kamera ataupun peralatan kamera dan peralatan apa yang sesuai untuk tugas tu. Dan biasanya untuk fotojurnalis, kebanyakannya dia akan ada dua, paling tidak minima dia akan ada dua jenis lensa lah. Satu 24-70 dan juga 70-200. Tapi 24-70 pun sekarang ni macam dah yang masa sekarang ni pandemik ni tak boleh cakap apa kan. Masa sekarang ni pun macam dah tak cukup tu, tak cukup wide lah. Sebab kebanyakan press luar, press ataupun dalam Malaysia ni lah terutamanya, dah pakai lens yang 16-35 ataupun 14-24. Sebab apa tu benda tu? 70-200 tu perlu juga, tapi lensa wide ni berapa? Kadang-kadang kalau kita ambil gambar, terutamanya kalau melibatkan exhibition atau pameran yang melibatkan pemimpin negara lah. Pasal kalau dia melibatkan pemimpin negara ni, jumlah ataupun jurufoto yang buat liputan tu ramai berbanding dengan orang yang contohlah CEO biasa ataupun tetamu-tetamu biasa ataupun VIP biasa lah. Kalau melibatkan pemimpin negara tertinggi, terutamanya menteri atau Perdana Menteri ataupun kerabat diraja, jumlah jurufoto yang buat liputan tu ramai. So bila ramai, contohlah kalau pemimpin tu datang melawat satu-satu pameran kan, dia nak melawat sama ada jentera ke barang ke apa kan. Kalau kita pakai 24-70, tapi kita punya wide 24, kadang-kadang kita tak dapat gambar yang kita nak tau. Maksudnya contohlah jarak pemimpin kita dalam mungkin 5 kaki kan. Subjek ataupun objek yang pemimpin tu nak tengok agak besar. So macam kita, kalau kita pakai 24, macam kita tak dapat gambar tu. Gambar tu orang kata terlalu besar tu, maksudnya ruang yang kita nak dapat tu mungkin kita dapat PM, mungkin ada orang kanan ataupun menteri atau VIP yang terlibat dengan exhibition tu, yang tu sih. So yang subjek depan tu kita tak boleh nak masukkan sekali. Sebab tu kalau untuk exhibition biasanya, kalau ada assignment yang melibatkan pemimpin kita melawat pameran, kita perlu sebaik-baiknya kita ada perlu lens wide juga 16-35 dan juga 24-70 tu biasanya standard kan, 16-35 ataupun 14-24mm. Sebab kebanyakan orang ada benda tu. Kalau semua orang tak ada, hanya ada lens 24-70 tak apa. Ni kalau kita ada lens 24-70 tapi press lain ada lens 16-35 ataupun 14-24, biasanya memang kita takkan dapat benda tu walaupun kita ada dekat kat situ lah. Saya dah ada pernah mengalami banyak kali juga lah. Pasal masa tu saya tak ada lens extra wide. Walaupun saya ada dekat situ, tapi saya tak dapat gambar. Bukan tak dapat gambar apa, terlalu dekat dengan orang kata, dengan pemimpin kan, supaya subjek yang kita nak rakam tu tak masuk dalam gambar kan. So tak ada gunanya benda tu kan. So maksud dia macam tu lah. Kamera yang terbaik adalah kamera yang sesuai dengan tugas dan liputan kerja kita tu. Bukannya kamera yang apa saja ada di tangan kita kan. Kita pun memang boleh guna lah benda tu, tapi akan melimitasi ataupun limit kerja kita ataupun hasil gambar yang kita rakam tu agak terbatas lah. Contohlah macam 70-200 lah. Kenapa
kenapa apa ni perlunya 70-100, biasanya standard lah kan, terutamanya untuk ambil gambar speech ataupun pemimpin berucap di rostrum. Sebab kalau kita pakai 50 ataupun 24-70, boleh lah kita ambil wide pemimpin dengan apa ni, audience apa semua kan. Tapi biasanya orang yang guna 70-100 tu, dia nak ambil gambar pemimpin yang sedang berucap tu dengan background belakang tu yang ada logo berkaitan dengan function tu. Sama ada logo melibatkan function atau event kerajaan, ataupun logo yang melibatkan produk ataupun company yang lancarkan benda tu. So kalau kita pakai 70-100, kita kita guna push pada 200mm atau 150mm, logo sama ada logo kementerian, jabatan ataupun logo tema function tu, kita boleh dapat dekat dengan PM tu, PM ataupun VIP tu lah. Maksudnya ada rostrum sini, logo tu ada di sebelah sini, kita boleh dapat close kan benda tu kan. So impact dia lebih kuat. Betul lah, bukan ada orang kata itu bergantung pada kreativiti fotografer. Memang betul. Tapi kalau barang tu terbatas ataupun equipment yang kita ada tu terbatas, so peluang untuk kita main kreativiti, menghasilkan gambar yang orang kata ada impact, dia jadi kurang. Dan ada setengah-setengah event tu kita tak boleh berada dekat dengan rostrum tu. Mungkin ada letak satu line ataupun ribbon ke apa benda kan, agak jauh kan. So kalau kita ada 24-70 je, memang halus lah gambar tu kan. Dan orang kalau walaupun kamera kita tu 50 megapiksel, kalau kita crop, dia punya perspektif ataupun depth dia tak sama. Macam saya bagi tadi tu lah. Kalau kita pakai 70-100, kita boleh rapatkan logo yang ada di belakang pentas tu dengan pemimpin kita. So nampak macam sebelah-sebelah. So bila PM tu berucap ke, VIP tu berucap kan, nampak lah impact dia tu macam okay, logo tu besar. Kita tahu okay, ni event apa. Tapi kalau kita pakai wide, kita crop, dia punya distance tetap jauh. Distance antara logo ataupun apa kata-kata tulisan yang ada dekat backdrop tu kan. So benda-benda macam tu. Sebab tu untuk press kan, senang cerita untuk orang yang bekerja, yang menjadikan kamera ni salah satu alat untuk mencari rezeki, kamera yang terbaik adalah kamera yang mampu memberikan hasil yang terbaik, optimum. Bukannya just asal ada saja kan. Untuk gambar jalan-jalan, gambar santai-santai tu boleh lah kan. Tapi kalau untuk gambar yang memang merupakan mata pencarian kita, kena ada yang terbaik lah kan. Yalah, itulah dia punya, orang kata secara ringkasnya apa yang saya sampaikan tu. Kalau ada apa-apa benda nak tanya ke apa ke, boleh tulis di ruang komen lah. Okay, jumpa lagi.